Bermula dari seorang India SM Chesty membawa kepada Nusantara Film sehingga ke studio Jalan Ampas dan studio KT Kris. Perkembangan industri filem Melayu. Walaupun show kita kata panggil show Brothers, KC bukan nama Melayu, bukan nama yang melambangkan Melayu. Tetapi kerana orang-orang yang nak melambangkan Melayu dalam syarikatnya, kita panggil Melayu Film Production, perkataan Melayu. Kris, satu lambang kekuatan wira Melayu. Pak Hamzah Husin, bekas penulis skrip dan pegawai penerangan dari studio KT Kris, membuat komennya di dalam buku Malaysian Cinema, Asian Film Border Crossing and National Cultures, tulisan William Van Der Heijt, mengatakan industri perfilman Melayu diasaskan dari wang kepunyaan orang Cina, imaginasi orang India dan tenaga buruh orang Melayu. Timbul masalah iri hati. Orang kita tidak dapat melihat seseorang itu lebih daripada dia. Dia melihat orang itu bawah daripada dia sikit, tidak apa. Tidak dapat dinafikan bahawa kecemerlangan filem Melayu di Singapura ketika itu adalah dengan usaha sama kesemua karyawan filem yang berkecimpung di bawah satu bumbung di studio Jalan Ampas dan di studio Jalan Buloh Perindu. Pada tahun-tahun 50-an, Singapura dan Melaya waktu itu telah menunjukkan semacam kebangkitan dan kegiatan kewartawanan yang amat berkesan. Tajuk-tajuk akhbar ketika itu, terutama lidah pengarangnya sangat vokal, sering lantang dengan idea-idea serta desakan yang terbuka. Mereka menyuarakan agar pihak penerbitan filem, terutama Shaw Brothers, dapat memberi kesempatan dan peluang kepada karyawan filem Melayu.